Shalom, teman-teman gereja di UMC Bahasa Malaysia. Salam berkat di dalam nama Yesus Kristus saya ucapkan. Selamat bertemu sekali lagi di dalam renungan harian ini. Semoga saudara semua sehat dan ceria di dalam Tuhan. Hari ini masuk kita ke dalam bahagian kelima. Mazmur 23 ayat 5. Engkau menyediakan hidangan untukku di hadapan musuhku. Engkau mengurapi kepalaku, cawanku melimpah. Apabila kita membaca Mazmur 23 ayat 5, apakah yang terlintas di dalam fikiran saudara? Mari kita sama-sama renungkan bahagian firman Tuhan ini yang mempunyai 3 bahagian utama, yaitu Tuhan menyediakan hidangan untukku di hadapan musuhku. Tuhan mengurapi kepalaku dan cawanku melimpah. Nah, masuk kita ke dalam bahagian yang pertama, saudara. Tuhan menyediakan hidangan untuk kita di hadapan musuh kita. Wow. Kita lihat di sini, saudara, Tuhan menyediakan makanan untuk kita. Ada terjemahan lain yang menyatakan Tuhan menyediakan meja dengan banyak makanannya, yaitu jamuan besar. Ini dilakukan di hadapan musuh. Oleh itu kita tidak takut dan gentar. 2 Korintus 4:8-10. Dalam segala hal kami dihimpit, tetapi tidak hancur. Kami bingung tetapi tidak putus asa. Kami dianiaya tetapi tidak ditinggalkan. Kami dijatuhkan tetapi tidak dimusnahkan. Kemanapun kami pergi, kami sentiasa membawa kematian Yesus dalam tubuh kami, supaya kehidupannya nyata dalam tubuh kami. Walaupun kita tertekan, saudara, walaupun kita dihimpit, walaupun kita dianiaya, walaupun kita dijatuhkan, kita tidak akan ditinggalkan, kita tidak akan dimusnahkan. Inilah firman Tuhan, saudara. Lebih daripada itu, Paulus sedia supaya kehidupan Yesus nyata di dalam tubuh mereka. Paulus sedia memberitakan berita baik walaupun di dalam keadaan yang tertekan. Inilah Tuhan kita. Tuhan akan menyediakan yang secukupnya di hadapan musuh kita, dan kita tidak seharusnya takut dan gemetar. Ada juga orang menafsirkan ayat ini sebagai sesuatu yang dilakukan untuk membawa damai dengan musuh kita. Hidangan di hadapan musuh adalah sebagai peace offering. Ini mengingatkan kita untuk menghulurkan tangan kita kepada mereka yang musuh kita. Kita menjangkau mereka, kita memberitakan berita baik untuk mereka. Mari kita sama-sama masuk ke dalam poin yang kedua. Poin yang kedua, Tuhan mengurapi kepala kita. Saudara, apakah maknanya apabila kita diurapi? Ia bergantung daripada siapa yang mengurapi kita, kan saudara? Sama ada kita diurapi Tuhan ataupun secara fisikal, secara kemanusiaan. Tetapi saudara, apabila kita diurapi Tuhan, kita akan diberikan hikmat ataupun insights yang supernatural. Kemampuan dan stamina yang supernatural, saudara. Authority dan kuasa yang supernatural, perlindungan yang supernatural. Semua ini diberikan kepada kita, walaupun secara kebiasaannya kita tidak mempunyainya. Semua ini dilakukan, diberikan oleh Tuhan kepada kita untuk kita melakukan kehendak Tuhan di dalam hidup kita. Wow, saudara, Tuhan menyatakan di sini bahwa kita akan diurapi oleh Allah sendiri. Dia akan mengurapi kepala kita, saudara. Inilah Tuhan kita. Dia mahu memberikan kita kebolehan yang baru untuk kita memenuhi panggilannya di dalam hidup kita. Marilah sama-sama kita serahkan diri kita pada hari ini untuk berdoa dengan rendah hati, menyerahkan diri kita untuk diurapi oleh Roh Kudus yang diberikan oleh Bapa kita yang di syurga dengan penuh kasih. Yang ketiga, saudara, cawan kita melimpah. Cawan adalah metafor kehidupan kita, saudara. Yang melimpah bukanlah kalender kita. Yang melimpah bukanlah bil kredit kita, saudara. Yang melimpah bukanlah emosi yang membebankan kita. Yang melimpah bukanlah pembelanjaan kita, ataupun stres kita, ataupun tekanan kita, saudara. Tetapi yang melimpah ialah berkat Tuhan untuk diri kita. Wow, amin, saudara. Kita harus mempunyai yang saya katakan surplus mindset, saudara. Yaitu corak pemikiran yang berkelimpahan. Corak pemikiran yang berkelimpahan adalah untuk kita fokus kepada sumber-sumber Allah yang tidak terbatas.
Kita tidak fokus kepada roti, tetapi kita fokus kepada kilang roti. Kita tidak fokus kepada rezeki, tetapi kita fokus kepada sumber yang memberikan rezeki, yaitu Allah sendiri. Amin, saudara. Tuhan mengatakan di dalam Yohanes 10:10 bahwa Yesus datang adalah untuk memberikan kita hidup, bahkan hidup yang berkelimpahan. Wow. Persoalannya, saudara, bagaimana kita boleh hidup dengan hidup yang berkelimpahan? Izinkan saya cadangkan beberapa langkah, yaitu yang pertama, kita hidup dengan hubungan yang intim dengan Tuhan seperti yang tertulis di dalam Yohanes 15:5. Stay connected to Jesus, saudara. Yang kedua, kita hidup dengan kesyukuran. Yang ketiga, kita hidup dengan kepuasan hati. Yang keempat, kita hidup dengan murah hati, memberi kepada mereka yang memerlukan. Dan yang kelima, kita hidup dengan urapan Tuhan. Jadi saudara, hari ini Tuhan mengingatkan kita untuk merenungkan bahagian firman Tuhan ini yang menyatakan, Tuhan menyediakan hidangan untuk kita di hadapan musuhku. Tuhan mengurapi kepala kita, cawan kita akan melimpah kerana Tuhan yang melakukan semua ini. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih atas firman-Mu. Hari ini Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau telah memberikan kami firman dan firman yang hidup. Engkau menyediakan hidangan untuk kami di hadapan musuhku. Mampukan kami Tuhan menjangkau musuh-musuh kami. Engkau mengurapi kepala kami dan memberikan kami kemampuan baru, kebolehan yang supernatural, kerana orang yang mengurapi kami adalah Engkau sendiri. Engkau yang mengasihi kami. Engkau mengakibatkan cawan kami berlimpah-limpah dengan berkat-Mu. Tukar corak pemikiran kami Tuhan dengan corak pemikiran yang berkelimpahan yang datangnya daripada Engkau. Kami doakan semua ini di dalam nama Yesus Kristus. Amin. Terima kasih saudara. Sampai kita berjumpa lagi. Tuhan memberkati. Shalom.